hari ni Sam nak tunjuk kat korang cara penggunaan Corby UV V2. Okay, Corby UV V2 ni korang boleh gunakan untuk sterilize korang punya nursing item macam botol, suta, barang-barang baby, linen, korang punya gadget, mainan baby, teater, feeding utensils dan pelbagai lagi lah. Okay, so korang boleh masukkan korang punya barang-barang yang korang nak sterilize ke dalam korang punya Corby UV sterilizer. So kat atas ni korang letaklah penutup botol. Then korang kena cabut botol. Dia punya tips. Then korang letak korang punya baby punya suter. Barang-barang yang korang nak guna untuk sterilize. Korang masukkan semua barang yang korang nak sterilize ke dalam korang punya Corby UV. Sekarang korang boleh tutup. And korang tekan button on di sini. Okay, dia ada 4 function iaitu UV, dry, store dan auto. Untuk auto, dia ada masa selama 30 minit, 40 minit, 60 minit dan 20 minit. Untuk UV, dia ada masa 10 minit, 15 minit dan juga 20 minit. Dan untuk dry, dia ada masa selama 30 minit, 40 minit, 60 minit dan 20 minit. So untuk store dia ada masa 30 minit dan 60 minit. Depends pada korang nak guna macam mana. So kalau untuk auto dia akan buat keempat-empat function iaitu dia akan UV, dia akan dry dan dia akan store. So korang boleh set masa contohnya 60 minit. So korang tekan sini je untuk start. So dia akan start lah buat. Mula dia akan dry, lepas tu dia akan UV and dia akan store lah korang punya barang dalam ni. So bila korang dah tu untuk function auto, selepas auto, kalau korang nak UV, korang just set timer macam biasa je berapa lama yang korang nak. And korang tekan start seperti biasa. And then untuk dry pun sama, korang just tekan masa, setkan masa yang korang nak. And then korang tekan saja start. Seperti itu saja. Untuk store pun sama, korang boleh store. So macam tu saja cara penggunaan untuk Corby UV sterilizer. Okay guys, sekarang saya nak tunjuk kat korang tentang Corby UV ni. Kita menggunakan lampu Philips WUV. Okay, lampu Philips ni korang boleh tengok seperti ini. Okay, itu adalah lampu Philips. Okay, nak bagi tahu kalau lampu ni rosak korang boleh dapatkan di kedai kami iaitu di Gift From Heaven Kota Kemuning atau kedai yang berhampiran anda. Okay, Corby UV ni juga menggunakan HEPA filter di mana HEPA filter ni digunakan untuk menapis udara kotor. And bila HEPA filter korang kotor, korang boleh buka penutup ini dan korang lap sahaja habuk-habuk yang kotor di penutup itu dan juga di penapisnya untuk menghilangkan segala debu-debu dan habuk yang kotor itu.